Baru-baru ini, Halotelco telah menambah pilihan tarif pelan untuk pelanggan baru. Antara tarif pelan yang ada ialah pelan Epic dan juga pelan Jimat. Pelan Epic ialah pelan yang sedia ada sekarang. Manakala pelan Jimat pula adalah pelan yang sebelum ini. Atas permintaan ramai, pelan ini kembali semula. Anda boleh dapatkan sim card Halotelco ini pada saya.